Terkejut kan? Mungkin start daripada video ni akan mengubah channel ni macam mana, dan kemungkinan besar saya akan cuba review mainan-mainan selain Ultraman. Mungkin Kamen Rider, Super Sentai dan sebagainya. Dan ya, kalau korang suka saya review selain Ultraman, silakan saja support saya dengan cara komen di bawah. Dan dia betul, saya nak review Blockist Kamen Rider GVS 01. Ada fakta menariknya, sebenarnya saya nak kumpul Blockist Kamen Rider Galaxy version. Cuma disebabkan kekecewaan saya berkenaan Galaxy version yang berubah ke GVS, saya jadi waspada terhadap Kamen Rider. Takutnya dia pergi ke GVS. Dan kan betul. Tapi sekurang-kurangnya tak macam Ultraman lah. Ultraman tu dari volume 16 tau baru dia tukar GVS. Nah, dan kecewanya lagi, saya baru sekarang review. Ya, tak silap content creator yang lain sudah dapat benda ni. Dan kenapa baru sekarang saya review? Adakah saya beli lambat? Tak. Saya beli awal. Cuma dapatnya lambat. Saya tak tahu kenapa, tapi katanya barang yang saya order ni kena tahan. Dan dia tak bagi keluar warehouse. Jadi buat siapa pun yang ada keterkaitan sampai mainan ni lambat dapat kat tangan saya harap hidup korang tak tenang. Bayangkan, saya dah pre-order awal bulan, dapatnya akhir bulan. Mana tak sakit hati. Oh ya, buat yang nak tahu saya beli di mana, saya beli di kedai kegemaran saya, iaitu Kang T Toys. Ya, saya tahu saya review mainan ni lambat, dan saya percaya ada kedai online Malaysia yang dah buka stok benda ni. Tapi buat korang yang nak beli juga, korang boleh saja pergi ke kedai Kang T Toys. Linknya ada di bawah. Kalau korang nak beli blind box ataupun set kalau tak nak dua-dua tu, tetap ada selected character. Saya tak beli set untuk Kamen Rider, saya hanya beli blind box. Ada dua alasan. Alasannya sebab membazir, tak ada tempat nak letak dekat bilik saya, dan satu lagi sebab menguras duit. Ya. Tambahan lagi, untuk line up kali ni tak ada yang tertarik selain satu karakter. Nak tahu apa? Tengok video ni sampai habis. Untuk Blockist Kamen Rider GVS ni menampilkan Kamen Rider S8 yang lagi memakai form Muteki Gamer. Tapi secara penampilan muka depan, entah kenapa kurang sinematik. Sekejap, saya bandingkan dulu dengan GVS 03. Nah, tu kalau GVS tu sama Sekejap. Saya ambil satu lagi kotak GVS. Oh, start GVS 03 yang kurang sinematik. Faham. Nah, secara penampilan ini mirip. Memang mirip. Secara kotak mirip, dan rasanya nanti secara gaya dan penampilan mungkin untuk GVS Kamen Rider dan Ultraman itu mirip semua. Nah, ini lebihkan ke close up, dan kalau korang perasan, close up untuk Ultraman tu jauh lebih dekat dibandingkan Kamen Rider. Sebabkan saya beli blind box, kemungkinan besar saya takkan jelaskan karakter secret, karakter campaign maupun lucky draw karakter. Saya lebihkan ke Ultraman specialist lah. Saya tak tahu siapa yang akan jelaskan tiga karakter yang saya cakap tadi. Tapi kalaupun ada, mungkin saya bagi cadangan korang tengok Toku Malaysia. Ya, dia lebih mahir Kamen Rider dibandingkan saya. Bukan promo saja je cakap. Dah habis cakap tentang kotak, kita akan bercakap tentang entry card. Sebab saya nak bandingkan juga dengan Ultraman. Untuk entry card, entah kenapa bagi saya untuk Kamen Rider GVS ni terasa colourful. Ya, berbeza dengan Ultraman yang hanya ada gambar Ultraman, belakangnya hitam, pakai stiker chrome, lepas tu ada essence warna emas. Bukan bermaksud Ultraman buruk masing-masing ada ciri khasnya sendiri. Kalau entry card Ultraman dibuat macam Kamen Rider, nanti jadi tak kena. Sama juga dengan Kamen Rider yang diubah jadi Ultraman. Agak pelik. Dan ini dia yang korang tunggu-tunggu. Agent 07. Tak lain tak bukan, iaitu Kamen Rider Z Physical Impact. Walaupun dia nak masuk finale ni agak macam mana, tapi sekurang-kurangnya Kamen Rider Z ni memberi kesan yang cukup bagus berdasarkan tema, design dan juga alur cerita. Kalau korang nak bandingkan ni, saya bandingkan dengan Galaxy version. Nak bandingkan dengan apa? Nak bandingkan dengan Defender version pun boleh. Tu. Last but not least, baru kita bandingkan dengan GVS dari Ultraman. Nah, Kamen Rider nampak tinggi sikit sebab dia ada stain. Kalau naik singit tu, sama aja. Ya, sama aja. Diorang baru release, langsung dapat layanan, iaitu dengan cetakan stiker belakang. Tu. Macam Ultraman GVS 03. Walaupun tak menyeluruh, tapi sekurang-kurangnya ini dah cukup bagus. Berbeza dengan Blockist Ultraman GVS 01 maupun GVS 02 yang belakang dia memang tak cat. Rasanya kalau nak bercakap dari segi molding atau sculpt, ya tak perlu diragukan lagi lah untuk Blockist GVS, memang dijamin bagus. Sepanjang Blockist Ultraman GVS release dari 1 sampai 3, saya tak pernah komplain satu pun berkenaan sculpt. Sedangkan untuk Kamen Rider yang saya dapat adalah Kamen Rider Z pun tak ada masalah.
Mungkin yang agak aneh tu untuk Zetsu driver kalau korang tengok kat sini betul-betul. Sebab drivernya warna merah. Tapi kalau korang tengok betul-betul, kapsem dia kenapa warna oranye? Bukannya merah ke? Nah, kalau korang jeli betul-betul, sampai kapsem dia ada stiker tau. Untuk aksesori kita dapat apa saja? Kita hanya dapat dua, iaitu alternatif tangan dan juga senjata. Untuk alternatif tangan kita dapat dua pasang. Yang pertama kita dapat yang menggenggam ni, yang saya pasangkan dekat kamera Zetsu. Posing-posing yang cukup standard lah seperti posing menumbuk ataupun posing fighting stance ketika Zetsu ingin mengeluarkan rider kicknya. Untuk satu pasang tangan lagi, kita dapat tangan yang macam ni, yang seakan-akan macam Zetsu ni lagi pegang senjata lah. Posing yang boleh kita gunakan adalah posing ketika Zetsu ingin mengeluarkan finisher ataupun posing ketika Zetsu ingin memutar kapsen kat drivernya. Untuk senjata, kita dapat senjata andalan milik kamera Zetsu, iaitu Brecam Zetsu. Yang korang nampak sekarang adalah Brecam Zetsu bentuk sword mode yang selalu dipakai oleh kamera Zetsu Physicam Impact. Uniknya tentang Brecam Zetsu ni, dia ni ada gimmick. Gimmicknya apa? Benda ni boleh cabut. Dan kita boleh ubah benda ni menjadi 4 bentuk. Yang korang nampak tadi adalah sword mode kan? Sekarang korang terbalikkan macam ni. Lepas tu benda ni, korang pasang kat benda ni. Dan inilah dia Brecam Zetsu gun mode, yang sebenarnya dipakai oleh kamera Zetsu Technolom Stream. Walaupun agak lari tajuk, tapi secara keseluruhan tetap nampak gempak saja kalau Physicam Impact pakai. Sekarang korang terbalikkan benda ni. Lepas tu pasang benda ni ke sini. Maka kita dapat Brecam Zetsu X Mod, yang dipakai oleh kamera Zetsu Supreme Recovery kalau tak silap. Dan inilah dia sekiranya kita pasangkan Brecam Zetsu X Mod terhadap kamera Zetsu. Seterusnya korang cabut. Lepas tu pusing macam ni. Lepas tu korang tinggal masukkan yang sini dan juga yang sini. Dan korang dapat Brecam Zetsu Side Mode. Tapi kenapa kecil bang? Bukannya dekat series panjang ke? Memanglah sebab ni versi DS. Sedangkan versi live actionnya, kita kena pakai Brecam Zetsu yang macam ni. Tu, korang tengok tu. Kacak Zetsu saya guys. Meskipun kualiti mainannya dah bagus dan juga aksesori yang cukup munasabah, mainan ni tetap ada kekurangan lah Cuma saya rasa saya tak boleh nak kata apa sebab kekurangannya mengikuti live action. Kekurangan pertama yang saya tangkap dari mainan ni adalah dia punya design leher. Kalau korang nak tahu, Zetsu mempunyai masalah di mana bahagian lehernya tidak boleh gerak semaksimal mungkin. Ini pun yang terjadi dekat live action. Kalau dia gerak kiri kanan tu boleh, cuma tak fleksibel dibandingkan blokis GVS lain. Saya rasa untuk kamera S8, Ichigo, 01 tak ada masalah Dan kekurangan kedua yang paling mengganggu itu adalah di bahagian kakinya. Sebab kakinya tu dia pakai macam kasut bola keranjang. Memang di versi live action kan memang pakai macam tu. Cuma untuk mainan plastik, ianya mengganggu artikulasi. Tu, nampak gempak kan? Cuba korang tengok bahagian kaki belah kiri tu. Pelik. Dan saya tak boleh paksa. Kalau saya paksa, nanti dia cabut. Sampai situ saja. Artikulasi untuk kaki dia berbeza dengan kaki Ultraman blokis GVS yang betul-betul datar. Sebab memang mengikuti live action. Jadi masing-masing kaki tetap seimbang tu. Nah, itulah kekurangan saya berkenaan kamera Zetsu berdasarkan design. Terlalu ikut versi live action, nanti jadi terbatas dekat bahagian mainan dia. Harapnya kamera dia mendatang seperti Mitsu tak adalah masalah tentang benda ni. Nah, ini yang saya nak breakdown sikit, iaitu artikulasi. Dan kita membandingkan jugalah dengan blokis Ultraman GVS. Adakah ianya sama ataupun berbeza? Kita mulakan di bahagian kepala dulu. Untuk kepala, mungkin saya dah cakap tentang kekurangannya sebabkan ada design yang macam ni. Dia punya pergerakan kiri dan kanan dia tu agak terbatas. Sekejap saya pasang lampu yang terang sikit. Dia kalau kiri kanan tak besar. Kalau pergi atas dan juga bawah, itu tak ada masalah sama sekali. Terusnya kita nak turun ke bahagian dia punya chest swivel. Chest swivel sebenarnya tak ada masalah sebenarnya. Dia mirip dengan Ultraman GVS. Dia boleh pergi atas, bawah, kiri, kanan. Dia boleh pusing 360 darjah tanpa ada masalah. Untuk dia punya bahagian perut pun rasanya tak ada masalah juga. Boleh pergi belakang, depan, kiri, kanan, pusing 360 darjah. Untuk bahagian tangan, kita akan fokuskan pada butterfly joint. Sayangnya untuk butterfly joint-nya tak seluas seperti blokis Ultraman GVS 03 Tapi tak bermaksud buruk Lebih bagus yang ni dibandingkan GVS 02.
Cuma saya maklumi aja sebab diorang ni Kamen Rider, bukan Ultraman. Berbeza dengan Ultraman yang harus ada peranan besar terhadap dia punya butterfly joint. Sebab Ultraman, posing umumnya adalah di bahagian tangan. Tu, korang nampak tu. Ni saya lagi melakukan posing neck shoot milik Ultraman Hikari. Walaupun nampak luas, tapi ini belum cukup sempurna. Ya, masih belum mirip dengan live action. Jadi saya maklumi lah kenapa Kamen Rider punya butterfly joint tidak seluas Ultraman. Sebab posing dia kebanyakan bukan di bahagian tangan. Seterusnya bahagian lengan dia boleh pusing. Tu kalau korang tengok betul-betul garis merah tu. Tengok tu. Nah, dia boleh pusing. Seterusnya boleh lipat macam tangan pada umumnya. Dan kelebihan artikulasi Kamen Rider ni yang GWS1 ni, dia mengikuti Ultraman GWS03, iaitu dia punya bahagian hujung tangan ni boleh pusing. Ya, boleh pusing 360 darjah tanpa ada masalah. Sedangkan untuk tangan dia ni pakai ball joint, jadi boleh pusing 360 darjah tapi cukup kecil. Jadi artikulasi yang ada dekat belah kanan ni sama juga dengan yang belah kiri. Terusnya kita fokuskan dekat bahagian kaki. Kaki rasanya tak ada perubahan, sama seperti Ultraman GWS03. Dia punya joint dalam dia ni boleh tolak ke bawah. Benda ni ambil peranan lah kalau sekiranya nak buat artikulasi ataupun posing yang cukup dinamik. Seterusnya bahagian paha dia ni boleh pergi ke depan. Lepas tu boleh pergi ke tepi. Tapi tak boleh pergi ke belakang sebab dia punya ni ada skop berbentuk macam bontot ni Jadi dia menghalang paha daripada pergi ke bahagian belakang tu, memang tak boleh sama sekali. Paha pun boleh pergi sampai sini. Dan Kamen Rider Z pun boleh buat split. Tapi dia tak lurus lah Paha ni joint dia boleh buat swivel. Tapi boleh pusing 140 darjah sahaja. Daripada sini sampai ke sini. Untuk bahagian lutut dia boleh lipat. Tapi lipat dia tak maksimum lah macam yang ada kat live action. Tapi boleh dimaklumi. Untuk mainan kan diperbuat daripada plastik. Untuk bahagian betis tak boleh gerak sama sekali. Dan untuk kaki, dia ada ball joint. Jadi boleh pergi macam ni. Boleh pergi macam ni. Atas boleh tapi cukup minimum. Bawah pun cukup minimum. Dan boleh pusing 360 darjah tanpa ada masalah. Sama juga dengan kaki sebelah. Dan untuk artikulasi secara kesimpulan, masih mirip dengan Blockis Ultraman GWS pada umumnya. Dan dah lama tak buat video review yang cukup panjang macam ni untuk satu karakter saja. Dan ni apa pendapat korang? Korang rasa video ni bermanfaat atau tak? Silakan saja komen di bawah. Dan satu lagi benda yang saya nak cakap tentang mainan ni adalah dari segi line up. Alasan saya tak beli semua bukan sebab saya tak suka dari segi line up Line up dia cukup bagus dan masih ada keterkaitan dengan karakter-karakter lain. Saling berdampingan lah selain Kamen Rider Z. Sebab kalau korang nampak kat sini, Muteki Gamer ada Genmu, Maximum Gamer ada God Maximum Gamer, Akwan ada Zero One dan juga Ichigo ada Nigo. Masing-masing ada keterkaitan. Jadi untuk line up, mungkin bukan kegemaran tapi dibuat masuk akal lah. Dan adakah Kamen Rider GWS01 ni berbaloi untuk dibeli? Jawapannya iya. Alasannya sebab artikulasi. Ya, sesimpel itu aja. Blockis memang kurang dari segi aksesori, jujur aja dari saya. Yang korang nampak kat sini, ini adalah stand base dari Blockis Ultraman GWS02 Start dari GWS03, mahupun Kamen Rider GWS01 tidak ada stand base sama sekali. Saya terpaksa pakai yang GWS02 sebab takut mainan ni tak stabil dan jatuh. Kembali ke topik. Alasan orang beli mainan pada umumnya adalah artikulasi. Kalau mainan tu buruk secara sculpt, penampilan, tapi artikulasinya bagus, mainannya tetap menjual. Itu yang korang kena faham tentang mainan action figure. Dan untuk mainan kali ni bolehlah saya bagi rating segini. Ni standard ke atau terlalu tinggi? Komen aja di bawah. Dan jumpa korang di video mendatang. Dadah guys.